Auzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wa salatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Subhanaka la ilmalana Illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim Rabbi syrah sadri Wa yasir li amri Wahlul uqadatan min lisani Yafqahu qawli الحمد <سؤال> لله الذي <سؤال> هدانا لهذا وما كنا لنحتري لولا أن هدانا الله الله منفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الله ما إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها ربنا يسير ولا تعسير ربنا تمين بالخير ربي زدني علما أمين يا رب العالمين أستاذ هاي ني كي berlepas ke stesen Okey, berlepas. Hotel Analyst. Eh dekat Grand Hyatt. Okey, okey, start silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatun wa salamun ala Rasulullah wa ala alihi washabi ajmain amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita em terus pergi ke Surah Room bermula ayat 18. Perbincangan yang lalu uh, terdapat pada ayat 16. Allah Subhanahu Wa Taala uh, menyatakan secara uh, jelas dan terperinci wa ladzina kafaru wa bi ayatina siapa-siapa yang engkar dan uh, apa nama menafikan mendustakan ayat-ayat kami wa akhirah bukan saja engkar Mendustakan ayat, mendusta, apa nama? Tidak, uh, tidak mensyukuri tanda-tanda yang kami telah nyatakan walikaula akhirah dan mendustakan pertemuan di hari akhirat nanti. faulaika fil anzabi mohbarun dan mereka akan kekal dan sentiasa di dalam azab yang um, sentiasa ada di situ, sentiasa hadir. Uh, tidak terperi sakitnya. Fa subhanallahi haynatum suna wa hina Memadai membuat perkara-perkara semacam ini, maka Allah sudah kira sebagai um, apa nama kita menduakan dia. Sebab tu ayat uh, 17 ini dimulakan dengan maha suci Allah. Uh, ketika tengah hari dan ketika waktu subuh, eh ketika malam isyak dan ketika waktu subuh um kerana uh, dua waktu ini dua waktu ini adalah waktu yang manusia kerap lupa Tuhan. Gila dah sembang apa lagi nak buat tengok bola kan dia rasa dia feel uh, free and easy. Uh, dia lepak mamak ataupun bagi dia a uh, waktu lah dia me time bersama keluarga tapi tuntutannya ialah ingatan ataupun menyebut nama Allah menyucikan Allah dan waktu malam semakin larut inilah maka aktiviti-aktiviti aktiviti-aktiviti seperti apa rumah-rumah urut pap-pap dan apa yang berkaitan dengan kejahatan dan kemungkaran semakin apa nama semakin bergerak aktif dan juga suatu subuh Waktu subuh ni kalau kita lihat surah-surah yang memaparkan aktiviti waktu subuh. Contohnya surah Al-Adiyat. Wal adiyati dhabaha falmuriati qadha. Serangan-serangan yang dilakukan itu sama ada serangan tentera ataupun serangan perompak dan penyamun dilakukan waktu subuh. Kenapa orang tengah mamai lagi Jadi reflect manusia ini perlahan di pagi hari Waktu itulah mereka melakukan rompakan dan sebagainya So waktu-waktu yang semacam itu Allah sarankan kepada kita agar ingat Allah Supaya sebarang bentuk bisikan-bisikan Atau was-was daripada syaitan Boleh kita hindarkan dan diri kita terpelihara terpelihara. Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa asyya wa Tadi ungkapan subhanallah, Kemudian Allah nyatakan alhamdulillah. Sewaktu insya wa haynatuzhirun dan menjelang zuhur. Ha, rupanya ada waktu-waktu yang Allah nyatakan sebagai waktu yang um, apa nama kita uh, ambil manfaat untuk untuk mengungkapkan apa nama penyaksian kita menyucikan Tuhan dan juga kita ungkapkan rasa syukur rasa syukur terhadap pemeliharaan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah nyatakan pada ayat 19 pada ayat 19. Oh sebelum itu ayat 18. Walahul hamdu fisamawati wal ardu. Kita uh, mengungkapkan rasa syukur ini. Uh, manusia ini dia perlu dorongan. Uh, dalam keadaan biasa. Dia tidak rasa perlu bersyukur. Kan? Sebab selalunya kita ungkapkan Alhamdulillah ini. Bila ada sesuatu yang berlaku dalam hidup kita yang kita rasa bernilai dan menyentuh hati, rupanya dorongan-dorongan itu Allah sudah pun Adakan, sudah pun nyatakan uh, uh, apa nama di, di di keliling kita. So, Allah kata apa yang perlu kamu syukuri itu sudah ada di dalam fi, di dalam as-samawati wal ardi di dalam lingkungan langit-langit dan juga bumi. waktu bila perlu ungkapkan alhamdulillah ini? Suatu isya dan suatu zuhur. Ah, suatu isya dan suatu zuhur. Yukhrijul hayya minal mayit. Dia yang mengeluarkan daripada kematian itu kehidupan. Dia mengeluarkan suatu yang hidup dari benda yang mati. Wa yukhrijul majita minal hayy Dan dia yang keluarkan kehidupan dari kematian. Eh, kematian dari kehidupan. Al hayya okay. minal majid. Okey. So, um, kita perlu melihat hidup dan mati ini adalah proses proses kita sekarang tengah hidup kita sekarang tengah hidup nanti kala Allah akan keluarkan mati tu dalam dalam hidup ni dan sebelum ni kita mati Allah sudah keluarkan hidup tu daripada mati macam mana proses tu berlaku tak tahu kita tak tahu macam mana Allah keluarkan daripada sesuatu yang hidup tu ada mati di dalamnya Allah keluarkan. Allah tidak kata kami selubungi yang mati, yang hidup tu dengan mati atau kami selubungi yang mati itu dengan hidup. Allah keluarkan. Sama seperti Allah keluarkan wayuhil arda ba'da mautiha. Allah keluarkan dari bumi yang gersang itu hidupan. Hmm. Allah hidupkan bumi selepas matinya. Kalau untuk kita, cuba tengok bagaimana Allah bermain dengan kata kerja dan kata nama. Punyalah flawless cara Allah datangkan ayat ni sehingga kita langsung tak perasan. Yukhrijul hayya minal mayyit yukhrij kata kata kerja al-hayya dan mayyit kata nama kemudian tengok yuhyi kata kerja al-ardu kata nama ba'da mautiha kata nama eh mautiha kata kerja Allah hanya gambarkan bumi yang hidup <coughs> setelah bumi yang subur setelah gersang itu contoh which is kalau kita nak gambarkan kita ni hidup macam bumi yang gersang tu ke sedangkan perubahan kata kerja dan kata nama itu menunjukkan berbeza kita ni dengan bumi wa kadzalika begitulah kami keluarkan ah wait macam mana tu ha? <tuh> bumi yang gersang macam mana kita nak subur hidup suburkan guna air sama macam kita yang dahulunya mati benda yang mati ni apa apa dia punya atribut? keras kaku apa lagi jumur tidak bergerak so sama macam tanah yang gersang itu keras kaku dan jumud. So dengan air dia boleh <coughs> boleh subur. Kita hidup ni dengan apa? Hmm, kita hidup dengan apa? Ah, Kak Sida, Kak Sida hidup dengan apa? Air dan udara. Air dan udara. Atau kita hidup ni kerana cahaya roh tu kan macam mana betul Ustaz. kalau tak ada roh tak lah. hanya jasad ni kaku keras saja kalau tak tak ada roh kita tak hidup kita hidup kerana Allah yang menghidupkan ah ha, betul betul cuma apa nama waja'alna likulli shay'in sababa kami jadikan setiap sesuatu tu Allah jadikan setiap satu tu ada sebab-sebab dia. Ha, so adalah alat yang digunakan sehingga kita hidup. Maka ulama melihat kita ni hidup kerana ada dua unsur, unsur jasad dan unsur roh tu. Dan sama macam bumi, bumi yang mati, gersang, tanah yang gersang itu, dia perlu kepada sesuatu untuk menyuburkan. Maksud subur ni dia lembut, dia tersedia, dia apa nama um, uh, boleh uh, memberi manfaat uh, semacam itu. So yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal Allah blend kata kerja dan kata nama dan tadi alhayya kata nama sekarang Allah um, attribute kepada bumi yuhyi menggunakan kata kerja kata kerja hidupnya kita ada perbezaan dengan hidupnya bumi namun prinsipnya sama bagaimana Allah keluarkan kehidupan daripada bumi itu perlu kepada uh, alat perlu kepada alat So dengan kita memerhati yang itu, dengan kita memerhati kehidupan kita dengan bumi, kalau bumi ini perlu air, kita juga perlu cahaya dan cahaya itu Allah datangkan dalam pelbagai bentuk, salah satunya roh. Bentuk cahaya yang lain ialah Quran, wahyu. Bentuk cahaya yang lain ialah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bentuk cahaya yang lain adalah kalimah-kalimah indah yang Allah ajar kita untuk ucap Subhanallah, Alhamdulillah. Kerana asalnya bumi itu mati keras. Well, manusia kamu ada hati yang juga boleh memiliki sifat mati dan keras. Ha, kalau bumi itu perlu air untuk menjadi subur kita juga perlu cahaya untuk dijadikan subur. Namun keperluan bumi kepada air tidaklah dalam bentuk asal ada air okey bumi subur. Tak. Tengok apa berlaku dekat bumi Pakistan. Glasier cair habis 1 juta, 3 juta manusia mendapat uh, ujian kesukaran. Malah bumi yang digenangi air, kita tidak sebut dia sebagai subur. Malah mematikan tanaman. Oh, rupanya air tu dia perlu disalirkan secara sistematik. Ada ukuran-ukuran tertentu. Sama macam cahaya yang kita dapat, oh dia perlu secara sistematik. So tak adalah murid darjah satu kena belajar tentang insuran belum masa okey nampak tak dia punya kaitan so tidaklah di di, di apa nama disiram di disimbah sampai bergenang air semacam itu katanya apa oh untuk suburkan bumi sama macam kita ilmu itu cahaya tapi bila disimbahi dengan lampu seolah-olah lampu spotlight stadium akhirnya kita mati kepanasan kita burn out ah suatu so, kadang waktu kita tengah eager nak belajar tentang apa tadabbur tentang Quran kita kena lalui ini step by step sikit-sikit ya memang eager nak tahu tadabbur apa lagi dan apa lagi tapi kalau hari-hari jumpa dengan Ustaz Zul, Zul Khairi, hari-hari jumpa Ustaz Nazri, akhirnya tuan-puan, tuan-puan akan rasa jemu. Dan bila rasa itu bertandang, kita akan terus tinggalkan. Dan tak ber, tak berpaling lagi. Tak akan menjenguk lagi. Itu yang dinatakan oleh Ibnu Mas'ud. Ketika para sahabat nak minta beliau tolong ajar tentang Quran hari-hari ibnu Masud menolak dengan baik ah ibnu Masud menolak dengan baik dikata untuk elakkan jemu so itulah prinsipnya tak kalau kita apa nama melihat manusia Allah apa nama Allah datangkan contoh kita hidup dan mati ini seperti mana bumi. Banyak lagi atribut-atribut lain. Yang berkaitan dengan bumi. Dan bagaimana bumi itu hidup. Dan kita boleh reflect. Dengan kehidupan kita. Begitu outstanding. Bila Allah buat perbandingan. Perbandingan yang lain. Tuan-tuan boleh cari. Sebab selepas daripada ini. Allah datangkan enam. Enam ayat berturut-turut. Allah datangkan contoh bagaimana kita perlu melihat perbandingan hidup kita dengan alam. Hidup kita dengan alam. So apa yang berlaku, apa yang berlaku dekat sekitar kita sebenarnya adalah bentuk-bentuk tanda kebesaran, kekuasaan Allah untuk kita perhati untuk kita perhati. Kenapa ah untuk elakkan kita daripada terjerumus seperti ayat 16. Kafaru kadzabu biayatina waliquail akhirah. So consistently dalam surah ini Quran mengajak kita jom sama-sama kita perhati. So Allah mulakan ayat 20 dengan wamin sebahagian so sebahagian ni dia boleh jadi sebahagian besar atau sebahagian kecil nah sebahagian besar atau sebahagian kecil so bermula ayat 20 Allah cetuskan apa yang perlu kita lihat dan apa yang perlu kita perhati pertamanya Allah kata sebahagian daripada ayat-ayat kami. Sebahagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Ha. Dan ayat-ayat Allah. An khalaqakum. An khalaqakum. Kami ciptakan kamu. Kami ciptakan kamu. Min turab dari tanah. Di atas Allah kata al-arb. di bawah Allah kata turab. So di atas Allah sebut al-ard dalam bentuk yang umum, bumi. Bumi ini banyak unsur. Ada logam, ada tanah. Walaupun logam itu bukan asal daripada bumi, tapi karena dia sudah menetap di bumi, dia sebab jadi sebahagian daripada unsur bumi. Bumi itu ada unsur apa? Unsur logam, unsur tanah, unsur cecair, dan banyak unsur yang lain. So, sekarang Allah ambil daripada salah satu daripada unsur bumi itu Allah ciptakan kita min turab daripada tanah. Summa idza antum basyarun tantashirun. Kemudian setelah melalui proses yang panjang setelah sempurna idza antum kamu menjadi basyarun Bashar ni apa? Selalu kita translate Bashar ni manusia kan? Bashar ni maksud asal dia ialah kulit. Kulit. Skin. Bashar. So kejadian yang ada kulit. Dan kerana kita ada kulit, kita boleh berjalan bertebaran. Okey, di sini Allah nak kita perhati dalam-dalam sungguh-sungguh. Tuan pun ambil tanah, campur dengan air dan apa nama bentuk bentukkan tanah dan dengan campuran air tu. Tanah campur air dia akan jadi tanah yang melekit-lekit kita panggil apa? Tanah liat, plastasin macam tu. Which is tanah liat tak adalah liat. Kita boleh bentuk dia kan. Kita je panggil dia sebagai begitu. Dan tanah tu kita bentuk. Katalah kita bentuk tembikar. Apa possibility daripada tembikar itu boleh terhasil basyar kulit? Macam daripada tembikar itu lapisan luar tu membentuk kulit. Macam mana proses tu berlaku? Cuba gambarkan suatu kejadian Adam dulu. Nabi Adam ini min salsalin min hama'im masnun. Daripada salsal tanah liat dan tanah tu daripada tanah yang berbau, hitam dan berbau. Macam mana bila Adam itu dirupa bentukkan kemudian bila ditiupkan roh yang asalnya tanah ni bertukar jadi kulit pasar. So saintis cuba kaji betul ke tanah tu boleh jadi kulitnya kulit ni kulit pasar manusia ada kulit. Dan kerana kita ada kulit ni, kerana kita ada kulit, apa fungsi kulit? Itu ah, ha, kena tanya Kak Harlina. Apa fungsi kulit? Sangat banyak. Boleh kita berjalan tanpa kulit? Dengan tekanan udara, dengan kita punya kadar kelembapan, dengan panas dan sejuk, kulit inilah penyumbang terbesar agar kita mampu untuk berada di bumi. Kerana kulit. So tengok dalam dalam kulit kita. Kulit kita ada pori-pori. Ah, -pori. ya, pori-pori. Hari itu sebut pora-pora. Ni pori-pori yang boleh mengekalkan suhu. Kak Syida baru balik dari London, dengar kata London panas. Dia orang katalah saya tak pernah pergi lagi. So dengan kulit ni kita boleh tanda syirun. boleh hidup bertebaran, bertebaran. Tu sangat menarik. So, macam mana? Allah transform daripada tanah kepada kulit daripada asal kejadian Adam. Dan Allah kata, ah itu sebahagian saja daripada kekuasaan kami. Helem, as if benda tu tak ada apa-apa. Benda tu didn't mean anything di sisi Allah. Begitu mudah Allah buat. Tapi tak kalau kita perhati sungguh-sungguh, wuih itu antara amazing moment yang membuatkan kita termangu dan terpaku. How come ada manusia yang boleh dari kafaru wa kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah. Itu yang kita sendiri rasa pelik. Macam mana ada manusia yang boleh kufur lah. setiap satu daripada ayat ni kalau kita lihat ai tak mungkin akan tak mungkin orang boleh kufur malah kazabu ayatina, malah tak percaya pula adanya akhirat kan dan perasan tak Allah sebut tiga kafaru kazabu biayatina waliqa'il akhirah. Dan tiga benda ni melibatkan kafaru, dia kufur terhadap apa yang telah berlaku. Kazabu bi ayatina, dia nampak ayat Allah sekarang, dia dustakan. Waliqa'il akhirah. Perjumpaan nanti di akhirat tentang masa depan. So Allah sebut tentang masa lalu, tentang now sekarang tentang masa depan. So, kekuasaan Allah ni berlaku di masa silam, sekarang dan masa hadapan. Dan ayat 20 Kita telah diciptakan dan Allah suruh kita perhati sekarang dan esok belum tentu kita dapat rungkai bagaimana kekuasaan Allah ni berlaku berlangsung dan dia berlaku setiap saat to how amazing Ah yes organ organ terbesar pada manusia adalah kulit kita pernah um, pernah timbang tak kulit kita macam mana nak timbang tu macam mana nak timbang pernah timbang tak kulit kita kalau bidang ketenteraan antara pakaian ataupun antara uh, uh, bentuk keselamatan yang mereka sedang cari dan sedang usahakan untuk bina ialah baju kalis peluru baju kalis peluru tahukah kita bahawa kulit kita ni adalah kalis cuaca, kalis uh, tekanan udara dan kalis kuman. Kita punya kulit ni, oi. tuan tuan nanti lepas ni cuba apa nama uh, cari dekat YouTube apa manfaat kulit pada tubuh badan kita. It is unimaginable. Dan sengaja Allah datangkan bashar supaya kita benar-benar perhati. Anda akan terduduk, tertunduk malu bila tahu keupayaan kulit kita ni. Malah dia kalis Setakat kalis peluru tu kecil sangat fungsi kalis peluru tu dia water resistant ini kulit kita water resistant das resistant. Si ada bulu-bulu kecil pula atas dia tu. Dia ada demis, epidemis dan kulit kita juga menum dia dia boleh heal itself. Dulu waktu apa nama sekolah menengah dulu tahun 90-an sangat popular komik-komik dialih bahasa daripada Hong Kong. Antara komik-komik yang dibaca ialah Pendekar Laut. Pendekar Laut. Apa nama? Tak tahu. Anak Kak Sidah tahu tak tentang Pendekar Laut? Ini? Tapi dulu cerita itu sangat popular. Sebab dia, dia cerita tentang ada manusia yang ada keupayaan luar biasa. Antara keupayaannya ialah kuasa penyatu paduan sel-sel. Bila dia luka, dia boleh baik sendiri. Rupanya itu adalah benda realiti yang berlaku pada kulit kita. Dia boleh satu padukan sel-sel tu untuk kulit kita ni heal itself. Baik sendiri. Siapa yang beri keupayaan tu? Kulit ni kalau tak percaya nanti Kak Syedah try toreh tangan. Try toreh tangan ah. Ha. Lepas tu kira buat pemerhatian. Dia baik sendiri tak? Dia tidaklah. Dan dan tu terus berlaku proses tu. Makan masa bulan, kadang ada parut dan lama kelamaan benda tu hilang. Hilang. Saya panik ha, masih ada lagi ni tanda. Ada parut sikit tanda dekat tangan kiri kanan hari itu luka dan dia heal itself dia terbukti dan proses penyembuhan itu sebenarnya kita akan sebut subhanallah dan alhamdulillah Mahu sudah nyatakan kan ayat 18, 19, Subhanallah eh, pada 17 dan 18 Subhanallah dan Alhamdulillah. So ketika kita akan lalui enam min ayatihi ini ungkapan yang terbaik untuk diucapkan ialah Subhanallah, Subhanallah dan Alhamdulillah. Ha, phone bunyi, Bateri full juga <laughs> ada. Okey. So, kita terus kepada ayat 21, ayat yang cukup popular. Yang selalu kita rujuk tentang perkahwinan. Dan cuba kita tengok apa yang menariknya tentang institusi perkahwinan ni. Wa min ayatihi Allah mulakan dengan sebahagian daripada tanda kebesaran kami. An khalaqalakum hampir sama dengan ayat 20 tapi Allah letak lam dekat tengah-tengah ayat 20 Allah kata kami cipta engkau ayat 21 kami cipta untukmu kami cipta untukmu min anfusikum daripada diri kamu sendiri azwaajah pasangan So tak salah untuk kita kata dengan suami dengan isteri engkau dicipta untukku. So begitulah ayat Quran ni apa nama picture lakum, telah dicipta untukmu. Kui So sweet kan? Yeah? So sweet. Dicipta untukmu. Min anfusikum. Dari dirimu. Nafasa. Nafasa kan kita punya nafas. Nafas ni apa? Kehendak, keinginan. Allah cipta pasangan kita tu sesuai untuk kita. Min anfusikum. Sesuai untuk kita. Azwajah. Pasangan. Pasangan. Litas kunu ilaiha. Supaya kamu boleh. Sakanani menetap. Tinggal. So benda yang tetap tinggal. Dia bergerak tak? Tak bergerak. Dia di situ saja. Litas kunu ilaiha. Supaya kamu boleh. Bertenang. Ila kepada. ha Dia. supaya kamu boleh hidup bersama bertenang. Okey, siapa yang mengikuti kuliah Nukman hari itu, dia ada perkenalkan konsep space. Ruang. Apa guna space dan ruang ni? Dia menjanjikan tempat yang selamat. Dia menjanjikan Uh, uh, ruang yang selesa. Dia menjanjikan ruang yang trusted, dipercayai. Dia menjanjikan ruang yang stabil. So konsep yang Luqman bawa tu ruang kan similar dengan litas kunu ilaiha tempat yang damai, selesa, tenang, trusted dipercayai. So hubungan, hubungan pertama yang perlu ada untuk mencipta tempat yang selamat ni kita perlu suami isteri ni cipta ruang di tasqulul ilaiha dan selagi mana kita masih belum dapat cipta ruang agar kita boleh hidup bersama saling percaya mempercayai setia apa lagi selesa maka selagi itu kita tak akan dapat mencapai litas kunu ilaiha ruang bermula daripada ibu bapa yang berusaha cipta ruang dia nanti akan diwarisi kepada anak ditaskunu ilaiha sebab bila kita berjaya cipta ruang itu bila kita bersedia untuk beri ruang yang stabil benar stabil kepada pasangan Allah akan transform wajah Allah Allah sendiri akan buat apa dia Allah sendiri akan kurniakan antara kamu bainakum mawaddah warahmah Bila terbina ruang Allah sendiri akan campakkan rasa cinta dan kasih sayang. So kita tak perlu cari cinta dan kasih sayang dalam hubungan. Yang kita perlu bina ialah ruang dalam rumah tangga. Ikhlas litas kunu ilaiha. Bukankah dia dicipta untukmu? Bukankah dia sebenarnya menepati kehendakmu? Tapi kerana kita tak bina ruang, tak bina space itu, maka kita masih lagi mencari-cari di luar sana. hari itu panjang lebar. Nokman, apa nama, jelaskan bagaimana Yusuf boleh tunjuk boleh apa nama meluahkan kepada bapa dia dan bapa dia boleh Nabi Yakub boleh buat boleh apa nama real talk kepada Yusuf kan la taksus ru'yaka ala ikhwatika jangan cerita mimpimu ni kepada adik-beradikmu tu ruang ruang yang semacam itu So, cara nak bina macam mana perlu sama-sama. Ada matlamat yang sama. Ada matlamat untuk berdamai bersama. Litas kunu ilaiha ni. Pasangan tu, dia perlu ada matlamat tu. Sebab tu, bila matlamat tu tak sama, maka salah satu akan kecewa dan hampa. Bila ruang itu dibina untuk yang lain. Contoh suami asyik fikirkan tentang kerjaya. Dia akan abaikan pasangan ni. Isteri yang asyik fikir pasal kerjaya, dia akan abaikan. Dia tak akan menetap bersama dengan pasangan. Dia kena hati dua-dua tu menetap sama-sama. tenang gitu. Sakana, tenang. Cari damai, cari ketenangan. Saya apa nama? Ila baru berkahwin tiga, baru berkahwin tiga orang anak. Dan ada banyak perkara yang isteri saya buat. Saya rasa sangat beruntung sebab dapat dia. Antaranya ialah Uh, setakat ni dia dia masih mengekalkan dia tak bercakap kalau dia marah. Oh itu antara benda yang saya sangat bersyukur. Saya, saya sebut depan dia. Cakap yang abang rasa sangat beruntung sebab kalau ayang marah ayang tak bercakap. Sebab I guarantee you kalau you bercakap. Wih, dia akan menjadi sangat besar dan takkan terkawal. Sebab saya jenis orang yang tak tahan kalau orang sindi-sindi bercakap bila lagi marah. Ha. Bila dia senyap tu, okay saya tahu lah dia tengah marah. Dan saya takkan buat benda yang akan me, me, apa nama, mencampak minyak ke dalam api. Ha, macam tu. Ha. Saya memang cakap terus terang dengan dia. Untung sebab you bila you marah, you takkan bercakap, you hanya senyap. Dan itu red flag. Kita takkan buat lagi benda yang yang merapu-rapu. Nah, ha, sebab bila dia bercakap, ui, dia punya dia punya perkataan tu memang dihiris hati. Dia bukan menusuk hati dah. Dihiris satu-satu hati tu. Ha. Sebab kadang bila bila dia tak tahan, ha bila dia tak tahan, dia akan cakap dengan anak. Dengar dia marah anak tu macam kita kat depan dia. <laughs> uh, tak boleh, tak boleh. Tu laki ni bila dia marah tu ada ah, senyap dia. Tak dia tahu dah suami dia macam mana kan. Ha, nah, kadang dia cakap sikit je. Nah, contoh dia berdehem, ah kita tahu dah. tu yang benda tu sebenarnya ada orang yang yang dia boleh kontrol kemarahan dia ni dengan tak bercakap apa-apa, tak berbuat apa-apa. Ha, -apa. uh, tu yang uh, uh, apa nama sebab ialah kita berusaha untuk <coughs> untuk menjadi menenangkan untuk menenangkan. So bila matlamatnya tu supaya kita boleh bertenang, berdamai maka kita takkan takkan cari jalan untuk buat benda yang sebaliknya kemudian <tuh> inna fi zalika itu semua tanda-tanda kebesaran Allah ni ayat-ayat dia itu semua untuk mencipta ruang untuk mencari damai itu semua inna fi dalam usaha kita nak buat tu semua la ayatin la ayatin mengandungi sangat banyak bukti-bukti keterangan-keterangan kekuasaan-kekuasaan di kaummiya bagi mereka yang nak buat deep thought berfikir dalam-dalam waktu tu cerita tentang kekeluargaan cerita tentang hubungan suami isteri ini dia adalah cerita yang dinamik dia bukan dalam bentuk one fits all satu contoh boleh dipakai untuk semua. Tidak. Dia dinamik. Dan bayangkan kehidupan Nabi dengan sembilan orang isteri. Sekurang-kurangnya ada sembilan contoh teragung yang kita boleh belajar. Sembilan contoh. Oh, sembilan isteri itu yang poligami. Dengan Khadijah. Ah, sepuluh. 10. Inna fi zalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Dan Nabi tunjukkan 9 10 contoh ini dengan pelbagai lapisan wanita. Ada anak dara, ada janda yang muda, ada janda yang tua, ada hamba, ada Yahudi, ada wanita kaya, Ui, baiknya Allah tu berikan contoh yang paling baik, paling wajar untuk kita ikuti. Tinggal lagi kita tak mampu nak gali. Isteri yang cemburu, isteri yang bersabar, isteri yang pintar, isteri yang bijak, semua ada kategori isteri-isteri Nabi ni. Ui, dahsyat. Inna fi dhalika la yatafakkarun. Untuk mereka-mereka yang nak deep thought. So hubungan suami isteri, kan azwajah, pasangan, dia bukannya dalam bentuk uh, kena dua-dua sama. Sebab pasangan ni definitely tak sama. Kiri dan kanan mana sama. Ha, uh. Oh, itu sangat sangat menarik itu kalau boleh di, di transkrip kan di, di uh, uh, dibuat semacam apa susunan episod. episode pertama episode kedua lepas itu uh, dibuat dalam bentuk link yang mudah akses. saya rasa uh, benda tu uh, sangat bermanfaat kepada orang lain. kan dia dibawa sirah-sirah tentang nabi dan kehidupannya semacam tu dan kita yakin ustaz Khubaib boleh kupas dengan lebih dalam tentang hubungan suami isteri ni dan bila sebut tafakur tafakur um, uh, berfikir dalam ni dia sebenarnya tak kena ataupun uh, sukar berlaku bagi mereka-mereka yang tak boleh bersabar Siapa golongan yang susah nak bersabar ni? Orang muda. Orang muda. Dan itu tugas mak bapak yang nak masukkan maklumat tu ke dalam minda anak-anak sebelum berkahwin. Sebab kursus kahwin yang jabatan agama buat sangat tak cukup. Dan kita tak ada silibus yang khusus sepanjang dia belajar daripada sekolah rendah sampailah ke universiti. Tak ada silibus yang khusus tentang rumah tangga. So mak bapak kena tampil jadi model kepada anak. Bukannya mak bapak kena buat kelas dekat rumah, okey, nak berumah tangga ni macam ni. Tak, bukan begitu. Jadi model kepada anak sepanjang hidup, biar anak nampak. Bapak macam mana? Mak ni macam mana? Ah gitu kan tapi kadang kita kita malu nak nak kita sendiri pun tak tahu contoh bagaimana sepatutnya kehidupan berumah tangga ni lalu kerana kita gagal untuk tunjuk model yang baik kepada anak-anak maka kita harapkan orang lain cikgu kerajaan sehingga kerajaan terpaksa come out dengan model-model pasca perkahwinan apa nama post perkahwinan dan pasca perkahwinan. Aduh. <laughs> tak sengaja. Ha. <laughs> so begitulah tuan-puan. Um apa nama hubungan suami isteri ni Allah kata daripada tanda kebesaran dia. Which is benda ni bukannya kecil anak, tapi benda ni sebenarnya sangat memberi kekaguman bila kita belajar dengan serius, lihat dengan serius, dia bukan sekadar hubungan antara dua gender yang berbeza. Dan kalau kalau kita lihat contoh-contoh hubungan suami isteri dalam Quran Allah datangkan contoh yang pelbagai ada isteri yang derhaka nuh dengan lut ada isteri yang apa nama kecewa asiah ada <coughs> uh, gadis yang menjadi ibu sebelum jadi isteri maryam ada isteri yang um, apa nama uh, tak dapat beri manfaat pada suami nama akhirnya Allah beri rezeki menjadi zauj isteri Nabi Zakaria isteri Nabi Ibrahim asalnya digelar sebagai mar'ah tak dapat memberi manfaat kepada suami kan zauja dengan imraah tu ada juga uh, uh, apa nama wanita yang langsung tak disebut suami wanita yang langsung tak disebut suami tapi Allah nyatakan dia punya struggle struggle keinginan dia untuk dapat anak dan dia punya nazar tu ibu kepada maryam kan dalam sejarah keluarga ali imran tu ali imran keluarga imran so tentang wanita ni Allah datangkan kepelbagaian kepelbagaian. So lelaki terutamanya dia kena melihat kepelbagaian itu untuk diambil manfaat. Sebab setiap wanita ni berbeza karakter. Berbeza karakter. Untuk nak mahamkan satu orang wanita yang ada kepelbagaian karakter ini pun sudah begitu sukar. Apatah lagi kalau nak berpoligami dua orang wanita. Tiga orang wanita kan menjadi lebih sukar. Kenapa perlu pening-pening dan akhirnya kita tak dapat ketenangan? Ah, gitu kan? Sebab tujuan perkahwinan untuk dapat ketenangan. Kenapa nak letakkan sebelah kaki supaya akhirnya kita tak dapat ketenangan? So, memandailah satu orang. Ah, tu semua senyum lah tu kan? <laughs> memandailah satu orang. Tapi satu sudut yang lain, Tadi itu kalau matlamatnya tenang. Satu sudut yang lain. Kita ni diciptakan asalnya fitrah. Fitrah ni apa? Bersih, suci, tulus. Bayangkan kalau seorang lelaki dia berjaya mengembalikan isteri dia itu kepada fitrah. Kepada beragama. Hidup beragama. Alangkah bagusnya kalau dia berjaya bawa seorang, diusahakan untuk bawa orang kedua. Kemudian diusahakan untuk bawa orang ketiga dan maksimum Allah bagi untuk bawa orang keempat kembali kepada fitrah. Bukankah itu lebih baik? Ah ustaz ni kejap anti poligami, kejap nak poligami macam mana ni ustaz? Tak dua-dua jalan, Allah beri option. Ha, terpulang pada kita, tujuan dan matlamat tu nak dapatkan ketenangan, hidup bersama. Kan? Wa Allah ta'adidu fawahidatan au, uh, wa in khiftum Allah ta'adidu fawahidatan. Takut kalau gagal untuk berlaku adil kerana adil dan tenang ini dia, dia sangat rapat. Takut nak merubik ketenangan, cukup satu. Tapi kalau matlamatnya lebih matlamatnya berbeza nak dapatkan fitrah, nak kembalikan kepada fitrah, why not? Nah, ha, untuk kekal berlaku adil. Sebab tidak adil, dia menjurus kepada zalim. Dan benda ni dia tidak tidak hanya terhad kepada apa yang kita bincangkan pagi ini, dia perlu kepada yatafak karun itu fikir dalam-dalam sebab fikir dalam-dalam ini macam tadi saya sebut budak-budak remaja sekarang ni orang-orang muda ni dia dia belum belum matang cara berfikir dan berfikir itu tidak benar-benar dalam. Suatu kes perceraian itu kerana mereka gagal untuk fikir dalam-dalam. Tidak lihat indahnya perkahwinan tidak melihat perkahwinan itu sebagai bukti tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. dia keluar daripada pejabat agama dengan bermuram durja macam tu kan. Ha. betul ada yang berjaya asalkan bukan suami saya kan. Eh <laughs> ha. Ada ada wanita yang dicipta begitu dia begitu concern dengan dengan wanita yang lain lalu diminta suami dia apa nama sebab kita kan berbeza-beza ada yang durian ada yang macam tomato ada yang macam apa memplam kita apa nama kita ni kan cara pandang itu berbeza-beza sebab tu Allah buka ruang semacam itu bukan one fits all. Bukan satu jalan boleh dikenakan kepada semua. Okay, next. 22. Wa min ayati. Apa lagi bentuk tanda kekuasaan dan ayat-ayat uh, Allah ni? Khalkus samawati wal ardi. Daripada ayat pertama tadi, Allah ambil kredit. Dia lah yang cipta. Dialah yang cipta. Dialah yang cipta. Dialah yang cipta kita sudah jumpa khalaqakum kemudian kita dah jumpa khalaqalakum kemudian yang ketiga ni khalqu khalqu kejadian as-samawati langit-langit yang tujuh itu langit yang terhad as-samawati merujuk kepada yang terhad berbanding as as itu unlimited. Asama ah, as itu unlimited. Apa yang ada dekat atas? Apa? Ah, itu unlimited lah. Atas dan and above. And above. Asamawat, as wat dia terhad pada tujuh. Dia terhad pada tujuh. So, khulkus samawati wal ar, kejadian langit dan bumi, Waktila fu al-sinatikum, dan perbezaan lisan lisan kamu Tahukah anda bahawa perkataan lisan itu asalnya daripada perbuatan orang Arab yang apa nama perbuatan memasang jerat untuk binatang alsin alsin ke ilsan macam tu nak kata akar bagi disan merujuk kepada perbuatan orang Arab yang pasang jerat pasang pasang perangkap untuk jerat haiwan so maksud lisan atau alsidatikum kita kita uh, artikan sebagai perbezaan bahasa lisan-lisan maksud sebenarnya lisan ialah percakapan ataupun ayat yang dikeluarkan oleh manusia untuk menarik perhatian, memerangkap jiwa manusia yang lain. Itu maksud disan. Wa'alwanikum dan kepelbagaian warna, kulit warna. So dekat sini menjadikan kita humble. Apa dia? Ada banyak <tuh> ada banyak bentuk dialek bahasa sama ada dia masih wujud atau sudah pupus di telan zaman tentang cara manusia bercakap. Dan kalau dihimpun <tuh> kalau dihimpun kita punya bentuk percakapan ni dia tidak lari daripada 28 alfabet. Kan cara kita bercakap ni dia tidak lari tidak tidak lari dan boleh dieja menggunakan 28 aksara. A sampai Z berapa banyak? Dua puluh lapan ke? Ke dua belas je. Saya belasah je tu nombor dua puluh lapan. S sampai Z tu berapa, berapa bentuk huruf. Dan sebenarnya jika banyak jika. lagi banyak lagi bentuk-bentuk sebutan yang lain yang kita tak pernah tahu. yang ini ni Allah cuma reveal pada kita aja. Bentuk-bentuk bahasa yang Allah reveal pada kita 26, 26. Bentuk yang Allah reveal pada kita melalui lisan-lisan manusia. Manusia tadi Allah kata satu daripada satu sudah ada pasangan. Adam dan Hawa ada pasangan. Hidup bersama. Kemudian berketurunan. Daripada keturunan itu Allah jadikan ikhtilaf pelbagai bahasa-bahasa. Dan ayat 22 ni hanya merujuk kepada keturunan Adam dan Hawa tu sahaja. Belum termasuk bahasa-bahasa haiwan, bahasa-bahasa alam, itu tak masuk, itu tak masuk. Dan daripada 26 aksara yang manusia kenal pasti, yang kita kenal pasti, lahirnya kepelbagaian bahasa ini. Al-Sinatikum. Dan sebab tu amat tidak wajar kalau kita Um, apa nama memandang rendah pula pada bahasa orang lain dialek orang lain kan kita buat uh, apa nama kita sindir-sindir uh, jadikan gelawak nah sedangkan itu adalah bukti tanda Allah tu berkuasa Kemudian warna kulit. Warna kulit. Dan warna kulit ni kerana kita tidak melihat itu datangnya dari Allah. Maka ada bangsa yang membezakan tinggi rendahnya kemuliaan itu meletakkan kemuliaan berdasarkan warna kulit. White Supreme membolehkan dia menjajah pula orang lain kerana dia lebih putih berbanding orang lain. Sedangkan kalau dia sedar hakikat itu bahawa itu adalah bukti Allah berkuasa dia tak akan berani berani menjajah, berani merendahkan. Malah Idea warna, warna ini lebih tinggi berbanding warna lain dipakai oleh kaum yang dijajah. Kan? Macam mana boleh um, apa nama uh, pengusaha pengusaha-pengusaha produk kecantikan boleh kaya raya. Yang timbang kati, tak timbang kati. Yang tak lulus ke KM boleh kaya raya. Sebab idea putih lebih cantik. Bila dia punya idea putih lebih cantik, dia akan cari produk-produk yang menjanjikan lebih putih. kan. Sedangkan wanita dengan putih ni dia ada beberapa perkara yang menjadi sangat negatif. Sopak juga putih. Masalah-masalah tentang kewanitaan juga ada kaitan dengan putih. Tapi yang dikejarnya apa? Putih. Sebab tu nak dapat litas kuno tu Suatu yang mencabar. Sebab wanita terkadang sangat sukar untuk dimengerti. Ha, kan nak dapat litas kunu tadi tu. Atas tadi litas kunu. Nak dapatkan tenang, tenteram. Ha, wanita ni antara yang antara cabaran bagi lelaki untuk dia ha, apa nama dimengerti dan difahami. Ah ha, itulah nak cari putih, putih tu lebih cantik. Sedangkan kan Allah kata tetap pemil ayati an khalqus samawati wal ard dia nak jadi lebih putih seolah-olah Allah jadikan dia yang sawah matang Jawa ni macam tak patut eh, tidak tidak sengaja Allah ikhtilaf pelbagai warna inna fi zalika laayatil lil alamin lil alimin lil alimin itu semua menjadi ayat bagi mereka-mereka yang alim oh tadi tafakkarun fikir dengan dalam setelah berfikir dengan dalam dia akan jadi apa alama orang yang tahu setelah dia melalui hidup lelaki dan wanita lelaki dan wanita ni masing-masing faham masing-masing tahu adanya kepelbagaian bahasa, latar belakang pendidikan berbeza, color yang tak match. Hmm, kadang saya dengan isteri saya bandingkan. Muka anak ni muka ayang ke muka abang? Saya saya yang selalu mentang Ah tengok sebab dia putih tu ikut abang. Lepas tu dia, dia dia hulur tangan, "Bang, cuba bang. Cuba letak tangan sebelah bang." Ah dia pun letak tangan sebelah. Tengok siapa putih. Saya lah putih, saya flawless. Tapi ternyata dia lebih putihlah. Sebab so semua anak ikut dia. Tapi <guluh> itulah bentuk-bentuk kita nak cari ketenangan. Dan Allah sebut tadi berpasang-pasangan, perlu lihat juga tentang kepelbagaian bentuk bahasa dan warna. Itu semua hanya dicapai, hanya disedari bagi orang yang sudah berfikir dengan dalam dan dia dapat maklumat, dapat pengalaman. Alim. Ah, Alimin. Ah, dia ada maklumat tu, dia tahu. Bertambah. Selama ni hidup dia berseorangan. Cuba tengok kaitan daripada ayat 20. Allah kata, kami cipta kamu. Individually. Kemudian kami datangkan pasangan. Kemudian kami datangkan pula daripada pasangan itu, kamu belajar sesuatu yang baru. Ui, dahsyat, dahsyat. Kamu datangkan kepada kamu sesuatu yang baru, dunia yang cukup berbeza. Pasangan kamu adalah dunia yang sangat berbeza. Latar belakang dia berbeza, family dia berbeza, cara dia bercakap berbeza, warna kulit dia berbeza. Datang daripada daerah yang berbeza, sangat berbeza dan semua itu adalah pengalaman baru untukmu. Maka terokailah pengalaman baru tu supaya kamu dapat ilmu yang baru. Supaya kamu dapat ilmu yang baru dan semua tu Allah sediakan khusus untukmu. Kalau begitulah kita melihat dunia ini step by step satu persatu. Tak mungkin kita akan menjadi kafaru wa bi ayatina wa akhiratihum kafirun ah ha. kita tak mungkin buat begitu sebab Allah sudah susun Allah sudah susun silibus itu untuk kita lalui satu persatu so terkadang hidup kita ni tak yah cepat-cepat sangat man-man satu-satu kita lalui dan kita akan nampak benda tu sangat indah sangat indah okey wa min ayati dan sebahagian daripada tanda kasih sayang tanda kebesaran tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala manamukum bil lail kami tidurkan kamu bilail di waktu malam mana mukum bilail oh malam tu untuk tidur malam itu untuk berehat mana mukum bilail malam itu untuk berehat tapi ada orang yang kerja shift malam shift malam adakah itu menunjukkan yang oh ya yeah, ada bajet khas tu. Ah tu lain pula cerita tu nanti kan. <tid> ada bajet khas untuk isteri sebab layanan macam-macam keinginan. Tak tahu suami yang perlu di diberi diberi bajet atau isteri yang perlu menerima bajet. Ah tu itu apa nama dimensi yang berbeza pula. Cuma okey bila bab kerja ni bila bab kerja manusia ni Allah dah letak dia punya clock Allah dah letak jam dalam diri dia kan ada clock tidur dari sekian sampai sekian kemudian berjaga dari sekian sampai sekian lalu Allah cipta malam dan siang itu bersilih ganti supaya kita ada masa untuk tidur dan kita ada masa untuk berjaga tapi ada manusia yang kehidupan dia melanggar pula fitrah yang tu. Dia terpaksa bekerja malam. Kerja dia memang waktu malam. Lalu cuba tengok orang-orang yang tak ada pilihan selain daripada bekerja semacam itu. Hidup dia berubah. Siangnya dia tidur, malamnya dia berjaga. Katalah dia kerja apa? Kerja kilang. Ataupun dia kerja sebagai pengawal keselamatan. Dan orang-orang semacam ini, dia ada special treatment special treatment yang Nabi pernah bagi. Kan contohnya, mereka-mereka yang berjaga malam Mata mereka dijamin untuk tidak dimasukkan ke dalam neraka. Ada special treatment sebab dia berusaha ataupun dia uh, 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 melawan fitrah semula jadi. Tapi pastikan dengan niat yang betul. Nah, tu baru dapat special treatment. Tapi majoriti kebanyakannya Allah nyatakan. Tanda-tanda kebesaran kami ialah kami jadikan malam itu untuk tidur. Kami jadikan malam itu untuk berehat. Mana mukum bilail. Wan nahar dan siang. Mana mukum bilail wan nahar. Menjadikan waktu malam untuk tidur dan siang hari. Wa betiqa ukum min fatlih. Pelik tak di persusunan Kan pelik kan ayat tu? Mana mukum bilaili wan nahar. Tidur kamu pada waktu malam dan siang. Wa betiqa ukum min fadli. Sebab waw dia tu satu dekat wan nahar, satu dekat sini. Dan Allah tak kata wa betiqa ukum bin nahar min fadlihi bin nahar. Kan? Ayat 23. Cuba kita tengok dalam celik tafsir. Apa yang Allah nyatakan ni. Ya khalqa wa yaumataku musa'a. ni berapa ni? 14. Ui, dah jauh dah. 23. Di sebelum itu lagi. Dua puluh tiga. buka ayat dua puluh tiga. Kenapa Allah susun pelik macam itu? Dua puluh dua ke dua puluh tiga. Wa min ayatihi mana mukum Satu lagi tanda Allah berikan kepada kita untuk kita fikirkan adalah kemampuan kita untuk tidur di malam hari dan mencari ketenangan. Ah, mencari ketenangan. Oh, tadi litas kunu ilaiha pun ketenangan kan? So ada kaitanlah tidur pada malam dan dapat ketenangan dalam dalam hidup berumah tangga. Tidur ini adalah satu nikmat besar kerana ramai juga yang tak dapat tidur malam kerana resah gelisah dengan masalah dunia. Jadi kalau kita dapat tidur malam nanti bersyukurlah. Ada doa yang Nabi ajar kalau tak dapat tidur. Ha, nanti tuan-tuan boleh rujuklah celik tafsir. Kalau tak dapat tidur Nabi ada baca, ajar kita doa. Allahumma gharitin nujum wa wahada til-uyun. Wahai tahayul qayyum ya hayyu ya qayyum semua bintang telah tenggelam semua mata telah tertidur engkau Maha hidup tidurkanlah mataku dan tenangkanlah diriku di malam ini ah ada rupanya doa untuk tidur kalau tak dapat tidur kita pula tak tahu tak pernah tahu doa ni lalu kita makan apa pil tidur Kan? atau Konon-konon, uh, kalau baca Quran tu ngantuk kot. Uh, kita pun baca Quran. Nah, uh, gitu. So, manusia tak akan dapat berjaga berterusan kerana kalau begitu, dia akan jadi penat. Maka Allah berikan satu jangka masa di mana manusia kena berehat untuk dapatkan balik tenaga. Kalau kita nak tahan dari tidur pun tak boleh. Sebab itu ada orang yang tahan juga dari tidur. Tapi badannya akan curi masa untuk tidur. Kita panggil sebagai micro-sleep. Okey. Tentang um ada um apa nama a uh, uh, Rusia. Rusia dia pernah buat kajian berapa lama manusia ini boleh tak tidur. Ah uh, ini zaman Soviet dulu. Dia pernah buat kajian dalam sembilan orang macam tu. Tak tahulah dikatakan volunteer dengan kajian dia ni. Tapi rasa macam kena seksa, kena paksa je. So tiga hari pertama orang tu tak tidur. Macam mana dia dia bagi tak tidur? Makanan yang yang dia bagi tu tak memungkinkan orang tu tidur dan kalau didapati dia tu macam micro sleep ni, dia simbah air sejuk dia apa nama macam-macamlah dia buat sampai orang tu tak tidur. Pada hari ketiga orang tu dah mula meracau dia dah mula halusinasi pada hari kelima yang asalnya orang tu bergari dia berjaya apa nama uh, lepaskan diri daripada gari tapi dia masih dalam dalam sel dalam kurungan dia boleh mampu untuk menjerit dengan suara yang sangat kuat daripada daripada dalam menjerit dari dalam setelah lama menjerit dan disenyap. Nah, itu perubahan-perubahan yang berlaku pada diri kita ni. Dan setelah sembilan hari orang tu dah tak ada keinginan nak tidur. Setelah sembilan hari dia dah imun. dan Rusia berjaya buat macam tu. Tak tahu apa so, yang ini apa nama eksperimen ketenteraan. Mungkin juga dia di dalam bentuk apa? Dia dalam bentuk nak hasilkan tentera-tentera yang tak terkalah. Kan kalau tentera lain dia perlu kepada rehat dan tidur kalau dia benar berjaya bina tentera yang semacam itu dia boleh jadi spy. Tapi setelah eksperimen tu berla ber berlalu berlangsung, ialah ada banyak pula uh, benda yang uh, yang tak terduga orang tu jadi hilang akal ke jadi gila ke. Tapi setelah sembilan hari dia memang dah imun daripada tidur. So bila Allah sebut semacam itu, manusia boleh buat uh, apa nama kajian sebab so, di hujung tu Allah kata apa inna fi zalika laayat liqaumi yasmaun apa kaitan tidur dengan mendengar apa kaitan tidur dan mendengar bila Allah sebut uh, bila penerangan uh, dalam cerita tafsir tu sebut tentang microsleep kalau kita dengar lagi, maknanya kita belum tidur. Kalau kita tidur, kita dah tak dengar apa-apa. Uh, Okey, satu dimensi. Uh, cuma adakah keletihan, kepenatan para doktor ini didengari? Sehingga dia uh, ada kejadian micro-sleep yang meragut nyawa? Inna fizali kala'a yaa tilikawmi asma'un. Hei orang atas, kau nak dengar tak rintihan orang-orang yang penat bertugas ni? Satu sudut ia ya, bila kita tidur kita tak dengar apa dah. Satu sudut lain kita perlu mendengar. mendengar apa nama? mendengar keluh kesah orang yang diuji dengan manamukum bilailin diuji dengan kerja-kerja uh, uh, yang seolah-olah menyalahi fitrah. So antara alasan orang-orangnya apa? Wa btira'u kum min fadli. Kau kerja kan, carilah rezeki Tuhan. Tidur dan uh, bagaimana nak seimbangkan dengan ibtigha min fadlillah, mencari rezeki dari limpahan kurnia Tuhan. So semua itu berkait dengan dengar. Dengar. Ada orang yang tidur saja. Tak buat apa-apa. Macam mana nak dapat rezeki? Ada orang hidupnya yang tak boleh nak tidur. Semata-mata nak cari rezeki. Akhirnya mudaratkan diri. Ah, Begitulah. Sebab tentang cari rezeki, tentang tidur, tentang mendengar. Itu kan ada kaitan dengan litas kunu ilaiha ketenangan berumah tangga. Ah, ha, itu sebab kita engke -kan kepada ketenangan berumah tangga itu, kalau kita beri, kita jadikan kola uh, kaukuminturop, dia akan kembali kepada potensi diri, fitrah diri ayat di atas. Ha, kalau kita beri anchor pula pada ayat 22 tentang cari rezeki, tentang tidur, tentang keperluan berehat, itu kan ter terkait dengan ikhtilaf al-sinatikum wa'alwanikum. Berbeza ni cara kita berkomunikasi. Doktor-doktor ni berkomunikasi tak dengan superior dia? Keperluan dia. Ha. Ada juga jenis doktor yang dia tak kawin-kawin. Dia tak kawin-kawin. Hidup single. Lalu dia samakan kehidupan dia dengan orang lain. Dia kata kalau dia boleh buat, kenapa orang lain tak boleh buat? Sehingga kan ada dia punya menti yang mengandung jadi doktor, dia paksa juga bekerja sampai gugur kandungan orang tua. Ah, ha, begitu. So Allah kata, tanda-tanda kebesaran kami ini perlu diperhatikan, perlu dilihat dalam-dalam sehingga engkau ada ilmu dan bila engkau ada ilmu, engkau akan mula mendengar. Engkau akan mula memberi pertimbangan. Sebab jika engkau gagal mendengar, nanti ayat 24 engkau gagal mengawal emosi kilun. Ui, mana lagi kita boleh jumpa panduan yang satu demi satu Allah datangkan ini supaya kita dapat membina karakter dalam surah, dalam satu surah yang dimulakan dengan ar-rum ah, telah kalah dan rum bakal menang. Hanya dengan melihat kebesaran ayat-ayat Allah kita boleh menjadi seorang hamba yang begitu luar biasa. Wow. So pada ayat 23 ini kita berhenti dulu dan kita akan sambung insyaallah minggu hadapan dan doakan kami apa nama untuk kelangsungan majlis tilawah Quran peringkat antarabangsa yang akan dimulakan malam ini uh, pembukaannya dan nanti penutupnya pada 24 hari bulan. So saya mula bertugas di Grand Hyatt dan acara ini dilangsungkan di uh, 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 KLCC Convention Center. Um uh, dihadiri oleh lebih kurang um, berapa? 32 28 peserta lelaki, 12 peserta wanita. Dan kami kena mengiringi hakim-hakim daripada uh, luar negara lah. Ada tiga tiga wakil daripada Malaysia dan bakinya daripada luar negara. Dan apapun, moga uh, dengan usaha yang sedikit ini uh, kita uh, suka mendengar Quran uh, dan uh, uh, pergi kepada satu satu step lagi untuk kita berlumba-lumba untuk mempelajari dan akhirnya kita dapat memahami dan mengamalkan menjadikan ia darah daging sebelum kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu diwanakum kembali kepada Kak Liza. Alhamdulillah tak banyak sebenarnya yang kita boleh kaitkan dengan ayat-ayat yang Ustaz uh, cakap tadi a uh, enam contoh hidup kita dengan alam ni sebab kita ni pun alam kecil kepada alam besar manusia ni. Satu kan Ustaz? Nah uh, dulu kau pernah dengan uh, Dr Azrul cakap tentang uh, apa ni yang ayat sakinah mawaddah dan rahmah tu kan sakinah tu dia uh, bermula daripada pasangan yang baru berkahwin pasangan yang muda bila ada ketenangan dia akan membawa uh, apa mawaddah tu nanti kasih sayang tu akan berlanjutan kepada anak-anak dan rahmah tu bila kita dah tua dia ada satu sifat rahmah kepada pasangan yang telah lanjut usia ni kan sakit atau tak sihat nah jadi tiga-tiga elemen -tiga, ni memang pentinglah dalam hubungan rumah tangga sebenarnya betul tak hmm. cakap memang betul eh. apa ibu bapa ni memang teladan kepada anak-anak untuk dia orang berumah tangga juga. Dia orang tengok ibu bapa dia macam mana nanti dia orang itulah yang dia belajar melalui pengalaman hidup ibu bapa dia tu. Kita tak cakap pun sebenarnya dia boleh tengok daripada kehidupan ibu bapa tu. Kalau daripada awal tu pun dah ada masalah nanti anak-anak akan jadi macam tu dia akan fikir, dia akan jadi trauma. Tu ustaz. Nanti kak kak yang daripada uh, Dr. Azru dulu tentang kebasan ayat ni kan? Hmm, hmm. Ya, macam jelas tak. Ah uh, ada nak siapa nak tanya apakah? Kak Syedah ada nak, cakap, nak tanya apa-apa? Cakap apa? Tak lah. Cuma nak refleksi pada ayat uh, daripada ayat 20 Allah uh, sampai ayat 25 tu uh, kita okay. wamin ayat itu kan so, maksudnya Ustaz dia minta kita Allah minta kita uh, dengan tanda-tanda kebesaran -tanda tu kan melalui ayat 21 sampai ke ayat 25 tu, Ustaz. Ha. Uh, ha. Uh, pertama kali kat kita tersedarlah dalam Al-Quran ni berdiri ha. Uh, perkataan mamin ayati tu pada ayat 20 sampai ayat 25 tu. So refleksi diri langsung. Insya-Allah Ustaz, terima kasih Ustaz atas uh, pengajian pagi ni. Dia nanti bukan saja yang di awal tu uh, akan ada sequence setiap penutup tu ada sequence. Yes. Ya yasmaun yaqilun nanti idza iz, antum takrujun tak kala kamu keluar kembali so rupanya kehidupan kita ni akan ada sequence start daripada 20 tantashirun kamu akan tersebar kemudian bila dah tersebar akan melalui hidup masing-masing kamu akan mula berfikir dalam-dalam kemudian dari berfikir dalam-dalam kamu akan ada ilmu kemudian daripada ilmu itu kamu akan mula mendengar dengan mendengar itu kamu akan dapat mengawal emosi, kemudian akhirnya kamu akan kembali kepada Tuhan dibangkitkan keluar dari tanah. Bukankah di awal Allah sebut bumi dihidupkan ada suatu keluar daripada bumi. Kamu nanti akan keluar daripada bumi, takhrujun. Wow. Masya-Allah, hebat sangat. Hebatnya ya Allah, masya-Allah. Hebat. Hmm. Tu, tak dah, kalau kalau tak tengok ni tak tak terfikirlah ayat-ayat akhir dia macam tu, dia punya kaitan dia tu. Ya. Yeah. Tak uh, kilun apa tu? Tak uh, kilun uh, yasmaun alimin uh, tafakkaru tu. ayat 20 sampai 25. Ha, uh, 20 sampai 25. Hmm. Masya-Allah ustaz. Uh, sesuatu yang perlu kita takafur je kita juga ni ustaz takafur ayat-ayat ni ustaz mak bapak, bapak juga kita fakur bukan anak-anak saja kan dah tua-tua pun kita fakur juga ayat-ayat Quran ni kasih ustaz sangat bermakna pengajian yang bagi ni dan okey itu tadi uh, apa nama kalau kita terjemahkan begitu kalau tengok 20 Allah guna ta Tashirun kamu yang bertebaran 21 Allah guna ya mereka. 22 juga mereka. Lila alamin orang yang apa nama mengetahui yang itu masih mereka lah masih bukan kepada orang kedua, orang ketiga. Yasmaun mereka mendengar. Yakilun mereka kawal emosi. Kemudian Allah kembali kepada ta. Kamu yang akan keluar. So asalnya kita dok fikir orang lain gini mereka mereka. Oh rupanya kita Ah, begitu. <laughs> hebat. Allah sangat hebat. Besar tak? Terlalu besar maknanya Ustaz ya? maknanya terlalu besar. Betul. Daripada yang mengeluarkan daripada yang hidup ke dalam mati, yang mati kepada hidup tu tentang alam kita boleh tengok. Tengok macam mana buah kelapa yang dah kering kalau jatuh dekat tempat yang nanti ada air dia tumbuh balik macam tu kita ya, pun ya. ustaz yang ada hadis ke ayat Quran yang kita pun nanti akan dihidupkan dengan siraman air tu apa dia tu lupa orang pernah dengar ya kita juga akan hidup uh, dibangkitkan nanti macam tumbuhan macam pokok tu hidup yang tu dalam ayat Quran ke hadis tu ustaz hadis hadis nabi hadis ha ah, okey ustaz Okay, Ustaz. Okay, okay, uh, um, Ustaz pun ada urusan kan. Ah, jadi, jazakallah khairah. Terima kasih semua. Kita akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa la asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis Jangan lupa tonton di TV1 secara langsung malam malamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Puan Liza. Terima kasih Puan Sida. Sama Kak Assalamualaikum Terima kasih. Saya tutup dah ke? Tutup eh? Ha? Kak Syedah yang kena tutup tu Kak Syedah host. Uh, dah tutup majlis eh? Lupa ya. Dah tutup majlis dah? Dah? Tak sabar dah macam tak sebut kamera? Terima kasih. Kan dia macam terus belakang tak sahat Okay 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 Saya <tuk> <tuk> lagu Masih semua yang Kita takkan pentafakul tengok apa Bagi semula ayat-ayat Ustaz Ajar tadi ha. ha. okay, okay, Saya nanti. suka jalan semua Ini eh, Syedah Suka jalan aja Oh sayang Nanti-nanti oh, Saya letak iya. dalam YouTube Atau, ada ada ni kan ha itulah itulah puas-puas godik-godik tak lepas-lepas juga setengah tengah jalan ni Okey. Nah, insya lah insya-Allah lah kita rakaman. Okey okey. Terima kasih. Kita jumpa lagi nanti rakaman kita tai share insya-Allah ya. Terima kasih kepada Liza, kepada Cik Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. semua. Terima kasih Liza, Cidan, Kasma. Ya. Yeah. <laughs>